ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan menyebabkan anda menghidapi Alzheimer kerana Maggi mengandungi monosodium glutamate yang mematikan sel-sel neuron otak anda. Oleh itu, saya dengan Maggi ciptaan terbaru saya ingin mengesahkan anda membelinya, iaitu Maggi Pajal. Maggi Pajal mengandungi vitamin dan serat yang diperlukan oleh badan anda seperti RNA, DNA dan juga Enfagro untuk membantu perkembangan tubuh badan anda dan juga sel-sel neuron otak anda. Jadi selepas ini anda boleh membeli Maggi Pajal. Makanlah Maggi Pajal tanpa henti demi kebaikan kesihatan anda. Lebih banyak, lebih kenyang. Cubaan suara. Baca suara. Ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan membawa pada. Ini kerana Maggi mengandungi monosodium glutamate. Makan Maggi dengan berlebihan akan membawa pada kerana Maggi mengandungi monosodium glutamate yang boleh membawa kepada penyakit Alzheimer. Beria. Awak buka beria sikit. Namun, dengan adanya Maggi ceritaan saya guys. Saya tak Maggi juga tak pakai lah. Namun, dengan adanya resepi baru ceritaan saya, saya mengusulkan anda. Tujuk lah kalau kata anda kan. Mengusulkan anda membeli Maggi Pajal. Lepas tu tak kata macam kan? Maggi Pajal mengandungi semua vitamin dan serat yang diperlukan oleh sini. Lepas tu yang diperlukan. Betul orang datang. Betul nanti ada video kau muncul lah. Kenapa lah? Okay. Ini ada Maggi Pajal mengandungi serat dan vitamin yang diperlukan. Itu. Ramai orang. Bos shot. Kalau tak bawa sih pak, nampak tak? Kata yang kalau bawa. Tak gusi gusi. Ya tak gusi. Gerakkan tangan Gaya macam gaya orang macam lah. Okay, Jun. Spot, Jun. Okay, go. Ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan membawa pada kerana Maggi mengandungi monosodium glutamate yang akan menyebabkan anda mengena. Anda mengena. Mohon. Bukan Maggi kan? Ada sebut Maggi baju. Ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan menyebabkan bodohlah. Sialah. 1, 2, go. Ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan membawa padah kerana Maggi mengandungi monosodium glutamate yang boleh menyebabkan anda menghidapi Alzheimer. Oleh itu, saya dengan resepi ciptaan terbaru saya ingin mengesyorkan anda membeli Maggi Pajal. Maggi Pajal mengandungi vitamin dan serat yang mengandungi dah dua kali. Okay, action. Ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan menyebabkan anda menghidapi Alzheimer kerana mengandungi monosodium glutamate. Okey, mama. Apa cerita tadi? Maggi mengandungi. Okey. Dapat Alzheimer. Okey. Ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan membawa pada kerana Maggi mengandungi monosodium glutamate yang boleh menyebabkan anda menghidapi Alzheimer. Oleh itu, saya dengan resepi baru ciptaan saya ingin mengesyorkan anda membeli Maggi Pajal.
Maggi Pajal mengandungi vitamin dan serat yang diperlukan seperti RNA, DNA dan juga Enfagro untuk membantu neuron-neuron dalam otak anda berkembang. Okey, jadi dengan ini saya ingin mengesyorkan anda makanlah Maggi tanpa henti dengan resepi jagaan terbaru saya, Maggi Pajal. Ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan menyebabkan anda menghidapi Alzheimer kerana Maggi mengandungi monosodium glutamat yang mematikan sel-sel neuron otak anda. Oleh itu, saya dengan Maggi jagaan terbaru saya, Maggi Pajal. Mati kau. Apa kau sok buat? Ramai orang beranggapan bahawa makan Maggi secara berlebihan akan menyebabkan anda menghidapi Alzheimer kerana mengandungi monosodium glutamat yang mematikan sel-sel neuron otak anda. Oleh itu, saya mengesyorkan anda membeli Maggi Pajal. Maggi Pajal mengandungi vitamin dan serat-serat yang diberikan oleh badan anda seperti RNA, DNA dan juga Enfagro kerana sel-sel ini kerana nutrien ini. Eh, Jayam, cium kau macam mana? Ini, apa yang kau cium? Tak, buang balik, aku buat cing ni. Kau berhenti makan? Ini eh? Haa, satu. Nampak gigi, satu. Dua. Okay dah.